You ada depan situ kan sekejap, Mami tunjuk Eden ni satu namanya Hutan Cafe. Your destination is on the left. Ni sebab parking kereta lah ni. Tapi parking ni memang jauh sikit. So kita kena parking pusing-pusing tu senang. Nanti kalau kereta banyak kita tak ada parking. Jom sampai. Oh, nice. Remember that. It's fresh.